Okay guys, Assalamualaikum dan sedang menonton AwieVlog channel. Okay guys, so video kali ni simple je. Member aku, Roger aku, untuk minta aku pasang cover set dekat Y suku dia. By the way, ni Y suku V1 original Movistar, tapi not original Movistar putih lah. Dia sebenarnya dia original Movistar hijau. So ni dah set yang kedua, tapi ni ori juga ni set ni. Reason kenapa owner tukar sebab itu hari ada accident, cala-cala sikit. Jadi owner sakit mata, so dia nak tukar cover set yang baru. Okay, so cover set dia seperti tajuk kau tengok, owner nak pasang ni daripada MagicBoy. Okay, KiNG. Tapi tak ada logo Vietnam sebab member aku dia request dekat kedai tu, dia tak nak letak logo apa bendera Vietnam. Kalau ikutkan ada letak lah. Okay, kedudukan logo Vietnam tu dekat sini. So kita tengok part yang lain lah. Sebenarnya set ni lawa ni. Ada yang kata nama set ni set Wakanda lah, set apalah, tapi memang lawa ni. MX ni daripada MagicBoy. For those yang tak tahu, MagicBoy ni dia sebenarnya adalah under company Espada juga tapi bahagian aksesori. Espada tu di bahagian performance part, MagicBoy ni dia bahagian aksesori, cover set, swing arm apa semua. Okay, so ni lah dia. Ni kepuk belah kiri nice lah sebab dia ada sparkling. Okay, so memang nampak premium lah. Okay, so tak masa, jomlah pasang. Okay, video simple je. Pasang cover set and then done. Kita tengok macam mana full set kalau pasang dekat motor. Cun tak cun cover set daripada MagicBoy. So let's go.
Okay guys, settle dah pasang. Okay, Coverset daripada MagicBoy. Overall memang nice lah. Coverset memang nampak garang lah. Dia more pada hitam, dan dia ada biru-biru sikit lah. Cuma kalau nak main colour pun, aku rasa mungkin casing engine ke, ataupun ni screw engine tu warna gold. Matching dengan rantai gold. Macam rim ni pun okay dah kot hitam, tapi kalau pakai yang warna gold pun should be okay. Ataupun senang kata ni lah, masuk screw gold. Yang lain ni biar hitam, masuk screw gold. So dia ada kontra dekat situ. Memang nice. Dia yang best dia sebab dia ada ni geng, dia ada sparkling ni. Aku rasa kalau lepas basuh, buat wax ke coating apa kan, duduk bawah cahaya matahari, confirm shining. Dalam kamera ni pun malam pun dah nampak kilat kan. Memang ngam teruk lah. Aku memang recommend kat korang lah, untuk korang try Coverset daripada MagicBoy ni, MX KiNG. Dia ada, tak silap aku, dia ada Y16 dengan Y suku. Okay, dia ada warna merah. Ikutkan owner nak beli warna merah, tapi stok habis, biru je available. Memang garang kan, semak teruk. Okay, so apa pendapat korang tentang Coverset ni? Cun tak cun, boleh komen dekat bawah. Alright, so aku dah penat ni, dah barai. Video sampai di saja. Macam biasa, jangan lupa like, komen dan subscribe. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.